Okay guys, hari ni kita nak review coffee grinder Delonghi KG521. Okay guys, hai, selamat datang ke rancangan channel YouTube kami. So sekarang hari ni kita nak review satu grinder, coffee grinder. So, kita tengok sikit. Yang aku nak tunjuk hari ni kat korang adalah Delonghi KG521. So sebelum tu harga dia boy, okay, berapa? harga dia kalau aku kat luar dalam lebih kurang 800 lebih. Tapi aku beli online kat Shopee dalam lebih kurang 600 setengah. Aku dapat murah kan, 200 lebih kau boleh save. Alright. Okay, so sekarang ni aku boleh buka. Tengok ada. Ada satu benda ni, kalau kau beli aku dah unbox lah sebenarnya. Okay lah. Dia proses macam test. Ni Ni kira daripada grind lah. Alright. Yang ni kamu dapat kita letak dengan beans lah. beans. This is the machine itself. Okay, good design dia lawa tu. Comel je. Comel. Okay, so kalau kau beli boy, kan, kau akan dapat ni tempat untuk isi kopi dia. Of course tempat letak beans. Okay, grinder itself dengan benda ni aku paling suka lah. Brush yang kecil, cuci ke? brush untuk cuci kan. Okay. Ini bagus lah benda ni. So benda-benda yang kau akan dapat. Ada satu lagi benda yang kau akan dapat kalau kau beli grinder ni. Alright. Filter untuk kau buat kopi. Okay. Letak kau punya portafilter lah. Okay, sekarang kita pasang dulu. Okay, boleh. So benda ni kau macam biasa lah. Ni. Okay, grinder ni buat ada 18 setting. Dia ada daripada French press, pour over, drip ataupun espresso. Okay, ada digital tu. Digital. Itu aku suka tu. Kan, sebagai seorang designer, macam ni memang cantik lah bagi aku kalau kat rumah. Memang cantik. Okay, so yang benda ni tempat letak beans ni kau letak kat bawah ni. Dia boleh match banyak mana tu beans dia tu. Okay boy. Kau tengok atas ni boy. Atas ni dia boleh buat sampai cup 14 cup. Dia boleh nikit lah banyak kan. Satu cup sampai 14 cup. Alright. Okay, so tu yang best tu. Okay, 14 is the max lah. 14 is the max. Alright, Okay, apa lagi design tu? Kau boleh pilih light, normal, strong. Okay. In terms of beans punya rasa. Beans punya rasa. Okay. So sekarang kita try grind. Alright. So kita ambil 18 dulu kan. 18 tu kira setting apa? 18 tu untuk French press. Dah sikit dulu kan. Alright. Testing kan. Tengok macam mana Yes. Itu masa kita letak tu, kalau setting 14 cup, macam mana nak bagi tahu ni tak cukup ke? Kalau lepas beans tak ada, dia akan stop. Dia akan stop grind lah. Okay, padahal number tu turun lah? Number tak turun. Number yang setting tu. Okay. So kita try dulu sekarang, kita kat setting number 18. Right, so setting 18 is for French press try dulu. So okay. Ni 18, size 18. Ni size 18 untuk French press. Okay. Yang ni tak ada beza pun dia punya tekstur walaupun letak 14 tadi kan. Sama je. Sama, cuma 14 cup lah. Okay, untuk 14 cup tadi. So macam ni lah, dia punya tekstur dia macam kasar-kasar sikit lah. Memang kasar gila. Okay. Sekarang kita nak test untuk pour over ataupun drip. Untuk drip. Okay, setting kita pergi kat 10 lah. Maknanya drip pour over tu daripada setting 11 sampai 7. Yes, betul. So okay, lagi turun ni number lagi fine. Lagi fine, betul. Okay. So sekarang kita kat setting 10, 1 cup kita try buat Alright, 1 cup. Sikit tu. Untuk drip 10. Okay. Alright, so beza dia. Ni tadi yang 18, ni yang 10. Okay, so sekarang kita try buat satu lagi. Nampak beza? Macam tea lah, macam tea kan? So sekarang kita buat satu lagi boy, yang paling kecil dia ada espresso lah. Espresso lah, ni memang biasa lah. Memang biasa. So kepada coffee drinker kat luar sana yang ada mesin espresso tu, ni lah setting dia. Okay. Alright. Tengok macam mana fine dia punya
Alright. Aku setting apa? Nombor 2. Nombor 2. Alright, nombor 2. Simple lah. Oh yes, this is the best lah. Nampak beza tak? Nampak beza. In terms of colour pun boleh nampak agak colour. Tapi yang ni set semua dekat flavor strong kan? Strong. Okay, strong. Okay. So kita tadi yang ni 18 tadi. 18. Tadi 10. 10. Dan ni untuk 2. Alright. Okay. Ni aku suka grinder ni. Sebab dia konsisten. Satu lagi boy, yang paling best dia kan? Benda ni. Benda ni boleh bawa. Bukan boleh bawa. Okay. Memang boleh bawa pun. Ya, daripada grind boleh bawa. Okay, sebab dia airtight. Oh, dia airtight. Itu yang aku beli jatuh cinta. Yes. Kan? Benda Sebab tu dia penting airtight. nak jaga quality kita punya beans kan. Betul. Daripada grind. Betul. So dia airtight. Okay, so dia lepas habis tu satu ataupun 2 round kau boleh buang kopi. Dia lepas dah grind, satu lagi kalau lepas dah grind bean tu, dia ada macam duration untuk kita betul-betul nak buat kopi tu. Kalau lebih pada masa tu dah tak best lah. That's why kena ada bekal tu lah. Alright. Okay boy. Okay. Alright. Sekarang kita try ni bak. Okay. Portafilter dia. Yes. Alright. Okay boy. So aku bawa pada rumah. Alright. Ni portafilter aku. Masalah dia tak nak pakai. Dia tak nak fit. Dia tak masuk size dia. Sebab dia tebal. Okay. Sebab yang ni untuk Delonghi punya 51mm okey. Dia punya size tu kan. Yang ni